Balik dia perleh tengok perleh rupanya ada ribut tetapi dalam timba. Dalam baldi. Oleh kerana takut airnya berkocak kena kaki. Saya sebutlah sikit tentang baldi itu. Adalah yang tuan-tuan baldi yang marah. Tuan-tuan simple, saya bukan nak berbalah. Ramai duk tanya saya ni, orang masjid tanya, Orang luar masjid tanya. Saya kata simple. Saya bertanya, ada beberapa isu yang membabitkan juga tentang masalah fatwa. Dan juga masalah penderian agama. Ada orang dulu dia bagi tahu bahawasanya agama tak boleh berpisah dengan politik. Kemudian dia kata, mufti jangan sentuh politik. Saya bukan sentuh politik parti kamu. Saya sentuh tentang konsep umum. Saya kata kalau ada tuduhan mesti ada bukti. Pasal apa saya masuk campur? Mesti. Supaya orang tidak bagi tidak menyatakan saya melihat satu institusi yang berada di atas saya yang melakukan satu kemungkaran, saya mendiamkan. Maka saya respon. Saya kata saya tidak nampak. Kalau awak nampak, awak kata ada awak bagi tahu. Dia kata dia tak masukkan tapi bila dia bagi bukti, bukti itu macam tu. Tapi belum tentu bukti. Kalau benar bukti, kalau benar bukti, kan selama ni awak berkata tentang menegakkan kalimat tuhaq anda sultanil jair, perkataan yang benar di hadapan pemerintah sultan ataupun raja yang zalim. Buat report. Nyatakan pada SPRM, dedahkan report itu. Supaya orang tahu Barulah cegah mungkar Saya kenapa saya kata Saya kata saya tidak nampak Kalau awak ada awak bagi tahu Orang kata oh mufti nak mengampu istana Tuanku Raja Perlis masih lagi ada Pergi siapa yang rapat dengan boleh Yang boleh ada ruang Rapat dengan tuanku Boleh bertanya Adakah mufti Perlis ini Tidak bercakap benar Adakah dia mengampu Adakah sentiasa mengucapkan ungkapan-ungkapan hanya menimbulkan kebanggaan atau saya bercakap benar? Adakah setiap kali saya bercakap benar saya mesti memberitahu kamu? Boleh tanya. Kan ramai orang ada ruang. Kamu juga ada ruang berjumpa. Cuma saya bertanya. Apa dia? Janganlah marah. Jawablah apa dia? Oh bagi, kenapa tak buat report ni? Kamu yang bagi tahu bukti itu, kamu buat report. Oh dia kata belum lagi, tetapi mengganggu. Sebab itu tak dapat meneruskan pentadbiran. Kalau orang ganggu pun kamu dah jatuh, memang kamu tak boleh jadi pemerintah. Jadi pemerintah mesti firm. Pasal apa saya tak mampu? Saya nak jadi mufti, orang kritik saya kan saya nak letak jawatan apa punya mufti kalau tangan berani menyincang bau mesti berani menanggung kalau kata masuk ke gelanggang nak al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar lakukan dan buktikan jadi kenapa bagi tahu sekarang ada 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 bagi tahu lah saya sentuhanlah timbul isu baiah saya tuntutan mari main ada nak tanya saya saya tahu ni soalan-soalan ni saya jawab dulu segi awal lagi ni soalan banyak belum sampai ke meja lagi kenapa timbul isu baiah kerana dalam kenyataan yang dibuat oleh bekas Menteri Besar tentang itu-itu disebut tentang isu bayah. Saya tak kata bayah itu berlaku di Perlis tapi disebut di Kelantan lebih teruk lagi. Lebih dahsyat lagi, lebih kurang begitu ayat. Di Kelantan lebih lagi. Di mana jika melanggar, tertalak isteri. Jadi perkataan saya, maka apabila timbul isu di Perlis ini, timbul pula tentang isu bayah. Sila dengar rakaman itu. Kenapa saya sembuhkan kena bai'ah itu ada hukum agama di situ. Isu bai'ah itu telah dikemukakan soalan kepada majlis fatwa kepada jawatan kuasa fatwa negeri Perlis. Sebab itu fatwa Perlis ada mengenai bai'ah itu. Dan menteri besar Kelantan yang sekarang ada kenyataan dia tentang tertalaknya isteri di dalam Dewan Undangan Negeri Kelantan Itu hukum agama Kan ada Maka saya bagi tahu Kat kenyataan saya simpel Nak menegakkan sistem pentadbiran Islam Tapi meruntuhkan keluarga sendiri Apa namanya itu? Nak tegakkan sistem Islam Robohkan isteri Bukan talak satu Talak tiga saya kata itu tak wajar. Itu bercanggah. Tuan-tuan dah tahu bahawasanya. Isu ini pernah digunakan pada di zaman Imam Malik. Oleh Abu Ja'far Al-Mansur. Sehingga Imam Malik dihukum. Imam Malik buat kenyataan. Kerana di Pemerintah Abbasiyah ketika itu menyatakan. Sesiapa yang merongkaikan bay'ah, istrinya tertalak. Ini cerita lama. Nasib baik orang tak kata ke Imam Malik jangan masuk campur hak politik. Tapi Imam Malik kena. Sebab itu tangan Imam Malik satu tak boleh angkat kerana dia pukul. Kerana isu itu. Kerana Imam Malik kata talak itu tidak jatuh. Mustakrah salah yang dipaksa. Kan ada akar isu agama di situ. Memang mungkin tak berlaku di Perlis Tapi dan kenyataan beliau tu beliau menyebut Bila beliau menyebut saya mengulas Ah ha, Boleh bagi potongan pada mereka untuk mendengar Saya insya Allah tak ada apa Relax Benda kecil saja Tapi Dalam dunia Kita ni bukan politik dahulu Zaman dulu politik ikut. Kena politik otak. Cakap bagi ada hujah. Nak bercakap jangan main. Pakai ikut. Saya sebut kalau tak puas hati boleh datang. Kita boleh buat dialog. Biar semua rakyat dapat manfaat. Agama ke tak agama. Bukan kerana saya tak sokong parti A. Saya sokong parti A. Saya... Semua parti saya kritik. Saya pernah kritik Perdana Menteri pun. Masa saya kritik Perdana Menteri, saya ulama nombor satu dunia. Tapi bila dia kena kritik, saya yang paling tak berguna sekali. Labu, labu. Sudah tuan-tuan, termasuk tajuan.